Terima kasih untuk anda terus bersama di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia dan alhamdulillah pertemuan kita kembali ke udara mesti suri dan sudah tentunya ramai nantikan untuk penampilan istimewa tetamu undangan untuk setiap Rabu kita bersama dalam Islam itu indah I, I, I Dan juga untuk hari ini Sudah tentunya Profesor Dr. Muayat Dah lama bersedia untuk bersama dengan anda Assalamualaikum Prof Assalamualaikum Pak Sihat kita? Syukur Alhamdulillah Alhamdulillah Dan saya juga ingin mengelukan kedatangan Prof Sekali lagi untuk minggu ini hmm. Sabar minggu orang nantikan Lepas Sabu ke Rabu yang akan datang Ramai persoalan dan juga kemuskilan yang timbul Sekarang mana kita dapat raikan yeah, ya, Sementara dalam program kita hari ini InsyaAllah yeah. mesti SMS kita 39111 Maupun mesti talian 2362055500 dan juga mengulusi uh, laman Facebook kita ikim.fm John FM insya-Allah dan hari ini mau cerita tentang ketenangan betul <laughs> <laughs> mungkin ada yang mengalung-alungkan tema ataupun topik uh, pelan ketenangan yeah. dalam hidup ini untuk bersama dengan Prof banyak yang kita nak congkil bersama dengan beliau InsyaAllah. sepanjang tempoh pertemuan insya-Allah bagi kita bermanfaat silakan Prof ya yeah. Auzubillahiminasyaitonirrajim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada semua para pendengar dan virus. Um saya pilih tajuk ni pasal saya rasa banyak uh, faktor yang menyebabkan orang stres sekarang. Kataan stres tu sentiasa disebut mm -hmm. macam satu makan nasi pula stres, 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 tension, tension ya. Saya rasa nak sebut tiga perkara. Selalunya kita fikir betul-betul, apakah tiga perkara yang manusia hendak sangat? Mm -hmm. Satu, saya rasa ketenangan yeah. jiwa. Dua, kebahagiaan dan kebebasan yeah. untuk buat apa yang dia suka yeah. dalam batasan Islam. Lah, ya? Dan bagaimana cara untuk mendapat tiga perkara ini, Firuz? Mm -hmm. Senang saja, beri pada orang lain. Ha, kalau kita nak tenang beri ketenangan pada orang. Mm -hmm. Kalau kita nak bahagia, bahagikan orang. Saya. Kalau kita nak bebas buat apa kita buat dalam batasan Islam, beri kebebasan itu pada orang. Jangan suruh orang jadi macam kita. Ya, ya? Dan uh, untuk dunia kita tenang. Banyak orang kata, jom kita cari ketenangan dunia, dunia yang aman, dunia yang aman. Kita akan mendapat dunia yang aman kalau kita dapat mendidik atau melahirkan manusia-manusia tenang atau ada keamanan dalam diri mereka dulu. Kerana manusia yang tenang dalamnya dapat menenangkan orang. Mm -hmm. Jadi kita nak suruh cari keamanan tapi kita sendiri tak, tak aman. Jadi untuk kita pelan, mengadakan plan perancangan untuk tenang. Pertama sekali kita mesti niat. Semua amalan bermula dengan niat kita tahu. Mm. Niat untuk tenang. Niat untuk bahagia. Dan sentiasa mengatakan setiap hari saya pilih untuk tenang. Mm -hmm. Saya pilih untuk bahagia. Okay. Saya pilih mesti kata saya pilih bukan saya kena. Mm -hmm. Ada orang tu kan macam tak cakap si cikgu tadi, saya kena mengajar. No, saya pilih untuk mengajar pasal sekolah ini ladang pahala saya. Okay. Maka bila kita mengubah cara kita melihat sesuatu, benda yang kita lihat tu akan berubah. Jadi, kita nak mula untuk tenang, first pertama sekali kita pilih fikiran atau pemikiran yang menenangkan kita. Satu-satu mm -hmm. berlaku, maka kita akan pilih apakah interpretasi kita atas apa yang berlaku. So, contohnya kita kena kerja lebih. Kita tak boleh ubah situasi kita kena kerja lebih. Tetapi respon kita, pemikiran kita, oh tak apa kerja lebih, pahala lebih. ha, okay. Yang kedua, sentiasa niat untuk merasa tenang. So kita hanya akan rasa tenang kalau kita tak buat orang virus. Pasal jiwa kita memang baik, daripada lahir kita sempurna baik. Bila kita buat benda negatif, kata negatif akan negatif. Dan yang ketiga tindakan kita tentukan menimbulkan ketenangan dan kebahagiaan. Jadi saya nak sebutkan prinsip ni. Kalau kita ajar, kita amal, kita ajar maka kita akan dapat satu kehidupan yang saya rasa amat tenang dan insyaAllah bahagia dunia akhirat. Okay, yang pertama prinsip ialah kita mesti mempunyai fikiran yang terbuka ya? dan tak bergantung kepada apa-apa kecuali Allah Ha, kalau buat apa-apa ni jangan oh, tak boleh lah susah No, ya ke oh kita terbuka menerima mm -hmm. kalau okay. ikut hukum Allah okey kita okey jangan kita jumut ya yeah? dan tak bergantung pada apa-apa kecuali Allah Subhanahuwataala so kita bebas daripada penghargaan manusia mm -hmm. dan jalani kehidupan dengan fikiran bahawa semuanya boleh dengan Allah semuanya boleh okey kau tenang kan kita tak stress tak mm -hmm. takut bukan tak takut tak ada maka tak, tak ada ketenangan yang kedua, setiap orang daripada kita memang akan ada satu kemahuan. Kita nak buat sesuatu tetapi kita takut nak buat takut orang kata. Jadi banyak orang bila dah tua kalau tahu dah lama saya buka perniagaan tapi masa tu takut orang. Mm -hmm. ah, menyesal dah tua baru nak fikir. So jangan mati sebelum kita melakukan apakah kita punya kecenderungan yang kita rasa boleh memberikan kehidupan yang kita seronok buat apa kita buat. Yang ketiga, kita tidak boleh beri apa yang kita tak ada. Contohnya, kita tidak boleh beri kasih sayang kalau kita tak sayang diri kita. Betul. Dan selalunya, kalau kita nak kasih sayang, jangan cari kasih sayang. Jadilah kasih sayang itu, jadilah orang yang sangat penyayang, sayang. maka kita akan dapat beri kasih sayang. Bila kita beri, tentu kita akan dapat kasih sayang itu. Ingat formula saya ketiga, ada beri dapat. Mm -hmm. Ada ketenangan. Beri ketenangan, dapat ketenangan. So jiwa ketenangan. Yang keempat, ah saya nak tanya berapa orang daripada kita yang cuba satu hari duduk diam je. Lepas solat kita turut bangun. Okey, mungkin berapa orang daripada kita duduk diam dan tak biar tutup TV, tutup radio, tutup handphone tutup duduk senyap seorang-seorang dan macam bertafakur. Mm -mm. Orang tu bertapa tak ni kita duduk seorang mm. lihat dalam diri dan bermunajat dengan Allah dan jadi pemerhati perangai kita. Kenapa saya panggil macam ni eh? Ya? Mm -hmm. Kenapa saya fikir? Jadi kita jadi pemerhati. Sekarang kita sibuk nak perhati orang. Mm -hmm. Duk tengok berita tu berita. kita boleh tengok berita, baca surat khabar, kita sedang memerhatikan orang. Kita pasal orang ya. Ah, ha, tapi kita tak perhati diri kita. Mm -hmm. Cuba tengok surat khabar diri kita pula. Bayangkan kita masuk berita, orang nak cakap pasal apa tentang kita mm -hmm. ni. Baik ke tak baik? Ha, ah, yeah? ya. Jadi kita menjadi pemerhati pada diri kita. Yang keempat, kita lupakan kisah sejarah yang lampau. Cuba kita perhatikan siapa nak tanya pendengar sekejap lagi. Mesti kisah dulu masa saya kecil lah, dulu masa mak saya bercerai lah. Sibuk duduk dia maknanya banyak orang kadang dia dia gunakan sejarah lampau dia sebagai satu justifikasi kenapa dia tidak capai apa dia nak capai. Mm -hmm. ha, excuse lah alasan menjam mm -hmm. minggu lepas saya cakap. Mm -hmm. Jadi lupakan peristiwa yang lampau itu benda dah berlaku, semua yang berlaku untuk menjadikan kita pada hari ini, untuk kita jadi jangan menyesal. Mm -hmm. Dan jangan kita kita buat satu konsep baru uh, kita orang baru setiap hari. Mm -hmm. ha, yang berlaku lepas untuk belajar dan patut saya kata manusia ni ada dua pencuri. Setiap hari kita kita di uh, akan ditekan atau dimakal dua pencuri. Yang pertama penyesalan masa lampau Sini. dan kebimbangan masa depan. Sampai de, dua pencuri sampai dia, dia tak nak suruh tenang sekarang mm -hmm. pasal fikih yang lepas dia menyesal yang akan datang dia risau mm -hmm. dan fikir yang bukan-bukan itu pencuri kita Sini. so buang semua ni yang keenam setiap masalah yang kita ada tidak akan dapat Diatasi oleh pemikiran yang sama Yang mencipta masalah itu Saik. Contohnya kita ada masalah sekarang Kenapa saya ada masalah? Ha? Saya bergaduh je dengan saya punya katilah mak mertua. Oh, pasal masa itu fikiran saya negatif Kalau fikiran saya macam ni juga Saya tak boleh guna fikiran yang sama Saya kena ubah fikiran hmm. saya untuk mengatasi masalah yang saya, saya ada ha, Ubah fikiran Yang ketujuh Buang segala kebencian Tidak ada sebab untuk kita benci pada sesiapa pun Kerana kebencian itu akan makan diri kita Ingat kita tahu kajian saintifik menunjukkan perkataan negatif diletakkan pada air-air itu rosak. Maka bila tersebut perkataan negatif air 70% dalam tubuh kita ni pun akan rosak molekulnya akan banyak penyakit kita ada. So perhatikan indeks positivity kita. Yang kelapan kita kalau kita nak tenang, kita nak sihat, kita nak bahagia, kita nak kaya, kita nak berjaya cuba kejar mata dan bayangkan kita telah menjadi apa yang kita inginkan dan kita bertindak seolah-olah kita dah berjaya okay. seolah-olah kita dah sihat jadi kalau orang sihat macam mana dia makan macam mana hmm. ha. dia bercakap macam mana itu yang penting yang kesembilan hargai diri kita sebagai satu hamba ciptaan Allah yang paling tinggi maknanya kita ni manusia kan Allah berfirman kita manusia ciptaan yang paling tinggi so kita hamba yang kita humble maknanya tak boleh soal tapi mm -hmm. kita satu cita yang sangat mulia so kalau kita mulia dengan diri kita maka kita tidak akan melakukan sesuatu yang menghina kita bila setiap kali kita engkar setiap kali kita berdosa kita menghina diri kita setiap kali kita maksiat kita mendekatkan diri kepada penjelatan api neraka so fikir sendiri ya. dan yang ke sepuluh ialah ni yang paling penting orang yang paling bijak ataupun kebijaksanaan ialah keupayaan untuk memilih ataupun mengelakkan pemikiran yang melemahkan kita. Mm hmm. Berapa kali kita ada apa-apa kita fikir benda-benda tu yang akan sebab fikir macam tu kita akan jadi lemah. Okay. Macam kita kena kerja banyak kita kata beban. No, kita kata peluang. So perkataan melambangkan uh, nilai diri kita. Sebab tu orang yang tinggi nilainya adalah orang yang sentiasa memperbaiki dirinya dan menjaga min mereka Wallahuan. Saya terima kasih prof. Itu apa yang bakal kita rangkumkan dalam uh, pertemuan diskusi bersama dengan pendengar dalam uh, Islam itu indah bicara tentang pelan ketenangan dalam kehidupan ya. juga uh, untuk uh, kita raikan pendengar mesti uh, laman Facebook mesti pesanan ringkas dan melusi telefon ringkas dan padat untuk memberi peluang kepada uh, mereka yang berkesempatan untuk bersama dengan Prof pagi hari ini, atas kesempatan yang mungkin agak sedikit, ya, kita cuba sebaik mungkin untuk uh, perkongsian ataupun ada kemungkinan yang ingin disampaikan pada waktu ini Mungkin kita mulakan bersama dengan pendengar musik talian 03-6205-1500. Assalamualaikum. Assalamualaikum Waalaikumsalam Teruskan soalan Saya saya mana Doktor yeah. saya nak tanya doktor Berkaitan dengan apa pandangan doktor yeah. uh, Dengan remaja yang terlalu uh, taksut dengan blok Yang mana mereka jadikan blok tu sebagai medium Untuk mereka dikenali Maksudnya dalam blok tu mereka apa Uh, mempamita kecantikan mereka, uh, mereka pamerkan fashion-fashion yang terkini yeah. dan saya sebagai remaja yang uh, ter, uh, berada dalam lingkungan itu kadang-kadang kita rasa macam nak terikut ikut sama. Okay. Jadi macam mana saya nak sekakan keyakinan dan rasa syukur dan menerima apa yang ada. Terima kasih, bagus, bagus, terima kasih. Bagus. Bagus, orang remaja berwawasan Memang, sekarang ni uh, IT system, sebab tu kita mesti pandai Menggunakan teknologi untuk meningkatkan produktiviti, tetapi bukan meningkatkan Dosa, memanglah orang remaja Sebab tu saya kata, kita ada empat peringkat kehidupan uh -huh. Yang pertama, atlet Di mana kita sangat pentingkan Fizikal, sebab tu orang pergi blog tunjuk fashion Rambut, tunjuk lawa, tunjuk hebat dia Ini memang peringkat Dia lah, tetapi saya rasa Kalau kita remaja, tetapi kita Mempunyai pemikiran orang yang tua Ha, kan badan okay. muda tapi fikiran orang tua. Mm -hmm. Sebab tu em um, caranya ialah tak ada lain betulkan akidah. Semalam saya tengok halakah akidah di TV9 bagus sangat ya. Di mana kita perhatikan macam saya kata, fikiran menentukan emosi menentukan tindakan. Fikiran akan tiba secara automatik berdasarkan sistem kepercayaan dan tabiat. Sistem kepercayaan itulah akidah. Jadi kalau remaja yang blok-blok macam ni kita perhatikan apakah ibu bapa dia kata. Kalau ibu bapa dia mengajar mereka penghargaan manusia segala-galanya. Sebab tu prinsip saya kata tadi tu. Kalau kita buat apa-apa uh, pentingkan apa orang kata. Maknanya kita uh, bergantung kepada penghargaan manusia ini hmm. ah, orang yang cari blok. Jadi caranya memanglah bukan jalan singkat tetapi kalau kita boleh berdialog dengan uh, remaja ataupun saya harap uh, para pakar motivasi yang buat rancangan untuk remaja ni kita tengok apakah imej diri yang remaja lihat diri mereka. Mm. Kerana remaja akan bertindak ke arah imej diri mereka. So selalunya orang yang tak ada apa-apa yang merasa imej diri dia rendah akan cuba menunjukkan imej diri dia dengan over lah, tunjuk mm. baju lawa, fashion lawa. Maknanya saya dah kata kita ni sebenarnya roh 99% peratus, fizikal 1%. Peratus. Jadi Orang yang pergi dekat blok Sebelum dia tunjuk gambar-gambar fizikal ni Ialah orang hidup pada tahap 1% saja. Sebab itu manusia ni memang normal Mereka nak ada sense of significance hmm. Kepentingan diri Say. Sebab manusia ni perlu Buat rasa dia penting Apa kata kita tak usah buang blok tu Tapi blok tu kita jadikan satu blok Di mana kita tidak menunjukkan Apa yang kita ada Tetapi menunjukkan nilai yang kita ada Mungkin blok kelemaja kata Oh hari ni saya uh, Mempraktikkan sifat tolong orang Say. So dia buat cerita lah oh, Saya tolong orang ni Saya lihat betapa gembiranya Saya pergi kepada uh, Tandas awam mm -hmm. Nampak pekerja Rupanya pekerja ni Farul. Satu jam Saya pernah tanya Adik saya tanya Satu jam dapat Singgit dua puluh sen Kerja overtime mm -hmm. Kesian Sebab tu bayangkan Kalau kita beri Sebagai remaja Beri lima puluh sen Kepada seorang Pencuci tandas pun Maknanya dia macam dah kerja setengah jam RM50, ringgit, 50 sen tu. Sen. Ha, cuba blok remaja, kita buat satu blok, Okey, hari ni saya, apakah nilai? Jadi so kita kita kutip nilai, bukan kutip barangan. Ha, dan bagi kita sebagai orang dewasa ni, bertentukan ibu bapa akidah. Kita bina anak kita ni untuk jadi, kita saya cakap macam ni. Setiap kali anak kita tidur, kita tengok, anak saya ni kalau mati masuk syurga ke neraka? Apakah akidah yang saya beri pada anak kita Dan anak saya tidur sekarang ni Agaknya kalau saya mati dia doakan tak saya Dia ni jadi pencen kubur saya So tiap kali anak itu jangan sibuk, jangan sibuk takut nyamuk gigit takut uh, serangga makan tapi tengok anak suruh tu, roh tu bila, bila saya mati jadi jadi aset ke liability mm -mm. jadi beban ke jadi satu pertolongan pada kita. Ah wallahuan. Saya terima kasih prof. Dan mungkin untuk menambah kepada diskusi kita tentang pelan kehidupan, ketenangan dalam kehidupan. Ya. Sikit es memang diterima mesti laman Facebook daripada Cik Muhammad Bhatia sentiasa bersyukur katanya menjaga diri dan menjaga solat insyaallah tenang dunia dan mm. akhirat. Tepat. Alhamdulillah. Dan juga uh, untuk bersama dengan pendengar, kita bersama pesanan ringkas uh, 39111 dan meraihkan uh, talian kita 036205-1500 bersama dengan Profesor Dr. Waktu waktunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. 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 Silakan siapa di talian? Aziz Aziz Silakan. Cik Aziz Sila. Perlu. Ya, teruskan Cik Aziz. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ketika ini, saya memang mengikuti lah, hujah-hujah dia Bob, dengan uh, pandangan prof di YouTube yeah. dan sebagainya. Yeah. Cuma ketika ini, saya itu, uh, ingin dapatkan input bagaimana sebab saya ada tiga orang hero dekat rumah. Okey, rumah lah. berapa? Pihak-pihak lah, hero yang hebat, anak yang hebat. Yeah. Cuma dalam proses saya mendidik anak itu, mungkin ada kekurangan yang, uh, yang kurang. Yeah. Dan saya ingin dapatkan, dapatkan pandangan prof lah, bagaimana menyenangkan pendidik. Uh, Keterangan dalam diri anak-anak lelaki utamanya hmm. Supaya mereka mempunyai Agar cakap diri orang-orang Berapa -orang. hmm, okay. umur mereka Encik uh, Aziz? Uh, yang yang uh, 2 tahun 5 lah. uh, Yang yeah. 5 tahun 3 Dan uh, yang, yang bongsu tu 3 tahun lah. oh, okay. Okay. Terima kasih okay, Terima kasih Okey, Jadi dia ada anak umur 3, 9 dan 11 tahun Lelaki-lelaki semua syukur okay. pada Allah InsyaAllah ini semua akan jadi ladang pahala Dan pencing kubur kita So saya pada saya tip menjaga anak yang pertama niat lah. Niat kita hmm. tidak ada lain mencari reda Allah Bina anak tu sebagai satu amanah Allah Dan anak bukan dari, datang daripada kita Datang melalui kita Datang daripada Allah subhanahuwataala Macam barangan yang Allah beri kena jaga dia elok So tentukan akidah dia betul Akhlak dia elok Takwa dia, dia, dia elok Dia syariat Dia fiqah Semua ajak agama hmm. Yang kedua ialah kita punya pujian-pujian Jangan pukul anak Dan kita tahu kosong hingga enam tahun Ialah kita masukkan nilai 7 hingga 14 ialah modeling dia ikut apa kita buat dan 14 hingga 21 ialah cara dia berkawan. Sebab tu pilihlah sekolah yang betul dan pembantu rumah dan semua mesti cara yang betul dan sentiasa sebutkan dosa pahala syurga neraka. Tu hmm. amalan saya dari kecil anak saya semua telah dosa pahala syurga neraka sentiasa disebut dari kecil. Supaya jelas eh. Jelas. Ya, ya. Ha, jadi kalau lalu pun siapa buat gunung Allah buat. Lalu kereta pun ha? siapa buat ni Allah buat. Bermakna akidah tu ialah bila kita tunjuk ciptaan Allah anak Allah oh, ada Allah ada Allah jadi Allah tu in fact ada ulama tu kata budak kecil umur 2 tahun kata macam sama je Allah memang dia boleh ikut saya, saya. Yeah. insyaallah terima kasih prof dan juga kembali yeah. untuk bersama dengan pendengar untuk waktu ni assalamualaikum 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 hello assalamualaikum, assalamualaikum. siapa dari italian assalamualaikum, assalamualaikum. Ah, saya saya dah JB ya ah. teruskan okey ni saya ada ada masalah sikit lah yeah. uh, tentang fitnah kan, ni yeah. uh, mak saya ni kena fitnah daripada orang lah fitnah apa mm. cara nak mengenai fitnah uh, tu itu yang, okay. yang, yang pertama itu yang pertama yang kedua uh, mengikut pengalaman saya ni untuk mencari ketenangan kan yeah. Uh, arwah saya pesan kalau nak cari kawan yeah. uh, mesti kawan yang menjaga solatnya Alhamdulillah. Tu, kalau okay. apa ni kalau boleh berkawan Orang yang yang tak bersolat tetapi yeah. kena berhati-hatilah berjaga-jaga. Saya sampai sekarang saya ingat sampai bila. Bagus. Hmm. Uh, Alhamdulillah lah. sampai sekarang saya saya bekerja. Ha. Uh. Baru ni saya dapat prestasi saya dapat A. Alhamdulillah. Uh, dan apa ni Alhamdulillah lah saya punya hidup. apa yang pesan arwah bahasa saya ikut. Hmm, Masya Allah, Allah Cik Salim. Oh, tahniah. Yeah, terima kasih. Terima kasih. Ah, ah, orang muda Cik Salim ni syukur pada Allah ya. Pertama, tahniah punya ayah yang baik. Insya Allah kalau ayah ada ke tak ada, jadi uh, Cik Salim jadi, jadi pencin kubur untuk ayah. Dan tentang fitnah macam ni lah. Pada saya, fitnah ni, Tok Zah berduli. Tok Zah berduli apa orang kata. Contohnya, orang kata kita macam ni. Saya nak tanya semua pendengar. Katakanlah orang nak beri hadiah pada kita. Kita tak terima. Hadiah tu dapat kat siapa? Dapat kat dia balik kan? <laughs> Jadi, kalau orang kata kita, kita buat tak tahu. Jangan respon. Seolah-olah tak bagus. Sebab tu saya kat fanpage saya kadang orang beri komen pelik-pelik. Saya, saya ignore. Bila saya ignore, buat tak tahu maknanya saya, orang tu bukan energi saya lah. Jadi, kita mesti hidup di mana. Kalau orang yang negatif, kita lari. lari maknanya kita Uh, jangan rosakkan kita dengan orang kita dengar orang negatif. Yeah. Jadi bila orang kata-kata yang tak elok kita buat tak tahu je, ignore aje. Lebih baik ignore daripada kita melawan. Masa mm -hmm. kalau orang kata negatif kita lawan balik, jadi konfrontasi, tak guna. Orang negatif kita buat aduk buat dia macam. Ha, macam orang orang baling apa kita elak elak elak. Sampai dia penat, berhenti tu saja. Teruslah hmm. fitnah jangan uh, fitnah ni benda dah berlaku, jangan hidup pada masa lampau, teruskan memperbaiki diri, jangan dan kalau orang fitnah pun tengok ada betul betul tak apa dia kata kalau betul-betulkan hmm. diri kita dan sebab Cik. tu musuh yang paling baik, yang orang yang paling baik kita nak belajar pada musuh kita hmm. pasal musuh kita mencari kesalahan kita betul, dan saya. kita suka kalau tahu salah kita Ha, jangan Pujian tak bagus Orang tegur lagi bagus ya, ya. Saya Selagi kita tahu uh, Apa yang kita lakukan Itu betul, betul. Fitnah itu Wajar dipinggirkan yeah. Ya? Yeah. Saya. Dan kembali Untuk satu lagi uh, Maklum balas Pada alamat Facebook kita yeah. Mungkin juga perkongsian Daripada Nur Jalilah yeah. Katanya apabila Semua yang kita lakukan Semata-mata kerana Allah Kita akan temui Ketenangan yang abadi Tepat. Tiada kekecewaan betul. Hanyalah Riaudah dan sabar Bila bersedih Dan syukur Bila gembira bagus. Hanya Tepat. dengan Menyatakan Allah Tiada akan menjadi tentera Ini uh, perkongsian dalam uh, surah Arah ayat 28 yeah. dan juga terima kasih atas uh, perkongsian daripada Nur Jalilah yeah. kembali untuk bersama dengan pendengar kita pesanan ringkas 39111 9111 ataupun mesti uh, telefon seterusnya bersama pendengar kita Assalamualaikum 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 Siapa di talian? Saya Jeffrey daripada Jawa Baru Terima kasih Teruskan Ha, saya nak tanya, kalau kita beli spek hitam yang murah-murah pada -murah malam itu, ada efek pada mata kita tak? Okey, saya jawab insyaAllah. Terima kasih. Okey, spek hitam. Yang pertama, bila pakai cermin mata baca, tentukan ada protection oleh... Uh, protection daripada UVA dan UVB. Mm -hmm. Dan kalau kita beli yang pasal malam, tentukan dia ada protection tapi saya pun tak tahu cara macam mana nak tahu ada ke tidak, takut dia kata saja kan. Mm -hmm. Pasal bila kita pakai cuma mata hitam gelap, maka anak mata kita akan membesar. Bila anak mata kita membesar, maka cahaya uh, matahari akan masuk dengan lebih banyak. Ha, itu kalau kita tidak ada protection UVA, UVB akan takut merosakkan retina. Mm -hmm. Jadi kalau boleh uh, pada sayalah mata ni jangan ambil yang murah lah. Ya? Uh, ha, biarlah kita ada satu cermin mata yang selamat. Satu tak payah banyak-banyak design tetapi murah. So. Ha, untuk cik macam saya kata, cik mata, buruh gigi, katil, kasut, benda hari-hari pakai biar benda mahal. Mm -hmm. Bukan mahal berjenama sangat, asalkan ada protection UVA dan UVB. ada Ya, yeah. yeah. yeah, saya. Dan balik kepada uh, respon kita, uh, daripada Puan Ima, Prof, Abang yeah. Ipah saya pernah kena kencing kucing 40 tahun yang lalu matanya. Okay. Sekarang korneanya berbintik-bintik, mata selalu berair dan mata sangat kering. Doktor beri dia vitamin A dan ubat mata dan untuk dititikkan kedua-dua mata seumur hidup. Abang Ipah saya sekarang 50 tahun mengidap darah tinggi, power kiri 1400, power kanan 1000. Soalannya bolehkah dia melakukan lasik atau bolehkah dia melakukan kornea transplant ataupun perubatan lain yang terbaik untuk berdasarkan pengalaman Prof sendiri? Okey, saya tak pernah jumpa lagi pesakit kena air kencing kucing lah. Tetapi saya rasa air kencing kucing pun taklah berasid atau tak clear membahayakan. Uh, saya tak tahu sangatlah. lah. Ha? Mm -hmm. Tapi kalau katakanlah selalunya, selalunya air kencing ni asid. Lah dan uh, mungkin ada rosak sedikit. Cara rawatannya macam rawatan dia bagi mata kering tu saya rasa baguslah doktor pakai tu boleh. Ha eye drop mm -hmm. bagus dah. Tetapi LASIK selalunya tak boleh, LASIK hanya untuk mata yang sihat saja. Mata mm -hmm. tak sihat tak boleh. Dan cornea transplant tu kita buat kalau kedua-dua mata tu buta, kita buatlah Ha, kalau tak buta uh, kalau satu mata okey tak payah buat lagi pasal setiap pembedahan ada risikonya dan hmm. katakanlah mata tu ada banyak apa ni sel darah kat tepi tu disebabkan kerosakan selalunya rejection rate sangat tinggi saya ya. saya balik juga untuk uh, malam-malam sejauh sahabat Sarina assalamualaikum prof ya. saya nak tahu pasal ketenangan mula-mula doktor ada beritahu 10 uh, tips untuk mencari ketenangan dan salah ya. satunya ialah melupakan sejarah silam ya Dulu saya selalu ditipu oleh lelaki dan sekarang syukur ada seorang lelaki yang ingin jadikan saya suri hidup. Dalam masa yang sama, saya tidak tenang sebab takut akan terkena dengan lelaki lagi masa sekarang hmm. dan saya sudah lakukan solat istikharah untuk tetapkan hati yeah. siapa bakal suami yeah. dan hati saya tetap dengan lelaki okay. sekarang ini bagus. bagaimana nak buang rasa nak buang masa takut. silam mungkin doktor dapat tolong prof dapat tolong silakan bagus sebenarnya sejarah silam ni berada dalam minda bawah sedar kita hmm. dan cara nak lupakannya ialah kita cuba bayangkan peristiwa yang bagus selalu dalam fikiran kita dan peristiwa hitam tu Uh, dia ada teknik baru lah panggil NLP ya, Neuro Linguistic Programming dan kita ada trainers yang boleh buat benda ni buang limiting belief tetapi untuk sekarang saya cadangkan macam ni kalau kita hendak fokus Apa yang kita hendak mm -hmm. Apa yang kita fokus Itu kita akan nampak Itu kita akan dapat Dan aura kita Kalau kita seorang Sangat positif Dekat pada Allah InsyaAllah Allah akan Jumpakan orang yang aura positif Dan dekat pada Allah Pasal mm -hmm. dia panggil Hukum tarikan Sini. Dan kalau dah istikharah Dan nampak orang tu ada Dan ada semua empat ciri Ada ugamanya Pertama sekali Saya kata nak tahu, -tahu Lelaki tu mesti solat Lima waktu dan bila berada dengan kita, dia tidak melakukan benda yang haram sebelum jadi isteri. Dan kalau boleh, saya punya kriteria tambah ni, tak merokok lah. Hmm. Orang merokok ni menyusahkan. Ya? Hmm. Uh, minta maaf pada perokok. Ha, dan juga uh, keturunan Dan tengok mak mertua macam mana Adik ipar dua macam mana Tengok ibu bapa dia macam mana Dan uh, janganlah uh, Mesti ada husnuzan pada Allah Kerana satu hari kita mesti jaga dua perkara Apa kita cakap dan juga jangkaan kita selain sentiasa jangkakan benda Baik insyaAllah so, Kita doakan kebahagiaan InsyaAllah, InsyaAllah. puan akan dapat jadi isteri Niat jadi isteri yang soleh InsyaAllah dapat suami yang soleh mm -hmm. InsyaAllah sama-sama kita doakan Terima kasih Prof. Balik kepada pasangan ringkas uh, Daripada Asma Nabila Salam Prof Bagaimana nak hilangkan perasaan ke dalam hati hmm. terhadap ada manusia dan pencipta Kadang-kadang tak fikirkan benda itu Kita tak kita tahu benda itu salah Tapi masih lagi main-main -main dalam fikiran okay, Sebenarnya saya nak tanya Berapa orang daripada kita bangun pagi tadi Berfikir untuk bersyukur Dan macam saya sebut Adakan jurnal kesyukuran Dan saya tulis kat fanpage saya Cuba hari ini Tak pada hari ini kita tulis dalam jurnal kita tiga perkara yang kita bersyukur. Mm -hmm. Dan esoknya lain-lain selama seminggu. Perhatikan bila kita mula fokus pada kesyukuran, aura kita sangat positif. Bila aura kita positif, insya-Allah kita akan menemui orang, suasana, keadaan yang sangat positif. Yakinlah ini akan berlaku. So, uh, prasangka akan hilang. Mm -hmm. Dan cuba ingat saya kata lihat pada diri jangan lihat pada orang lain. Jadi pemerhati diri jangan dok perhati orang lain. Ha, Berarti baju saya Berarti baju orang lain saya, ha, saya. Ya. Terima kasih Prof. Terima kasih juga untuk Asma Dan Ruziana Menampaikan uh, Kegusarannya Mesti pesanan ringkas Salam ya, untuk Prof bersalam. Saya ini orangnya Yang sentiasa nak cepat Okay. Saya, akan, saya, saya akan cepat rimas Bila orang lain lambat Kadang-kadang okay. bila berubat pun Nak cepat-cepat sembuh ataupun Nak cepat baik Bagaimana nak atasinya Dan Itu merupakan perkara yang tak baik Bagaimana? Uh, tak Sama macam saya lah Nak cepat ni orang tak sabar sebenarnya Saya dah tua lima puluhan Barulah baik sikit faros. Kalau jumpa <laughs> saya dua puluh tahun dulu Memang tak guna saya Satu set saya ni pun Memang kita peringkat umur ni Kita nak cepat tak sabar macam inilah sebenarnya salah satu benda ni kalau kita kelang kabut sebenarnya syaitan bersama kita. Ini saya diajar. memang mm -hmm. saya kena marah selalu. Dia panggil saya ni gopoh nak cepat. Mm -hmm. Sebenarnya tenang saja. Bisa apa bila kita rushing, kita nak cepat, maka kita punya stress hormon akan keluar. Bila stress hormon akan keluar melemahkan sistem imun, melemahkan kreativiti kita. Cuba tenang. Mm -hmm. Bila kita nak sabar apa kita buat? Kita bernafas. Okey, ajar cara bernafas. Kita nafas tarik-tarik nafas tu bukan dada naik tapi perut kita kembung. Buat kembung, terpanggil abdominal breathing. Saya, nafas sembilan kali. Dan kata apa, macam saya bawa lesik patient, sebelum saya bawa lesik, saya suruh doa. Saya nafas ke dalam, ke keimanan, ketakuan, saya buang uh, kejahatan. Saya nafas keyakinan, saya buang uh, kegusaran. So bila kita nafas, kita, kita conscious, kita sedar, kita bernafas. So terik dalam kebaikan, buang kejahatan. Kebaikan, ketenangan. So kita kita boleh kita sekarang kita bernafas tanpa sedar Betul. cuba bernafas dengan sedar dan dalam-dalam dan ingat Allah ya yeah. saya itu lagi perlu ditambah yeah. dalam pelan hidup ha, ketenangan ha, dan saya lupa ha, cara bernafas penting mm -hmm. ya yeah. yeah, saya alhamdulillah dan jika berbalik kepada pesanan ringkas kita yeah. bagaimana nak tenangkan hati bersama dengan puan Nadia ni uh, yang perlu menanggung keluarga sepenuhnya disebabkan oleh suami terlalu memilih kerja Uh, hmm. ini berkaitan dengan pasangan hidup pula prof silakan okey memang kecubaan kita wanita kalau suami tak bekerja kita menanggung ingat macam ni bukan beban tapi peluang dan tidak ada setiap titik peluh yang kita buat yang Allah tak balas balik. Dan ingat kita hidup di dunia sementara saja. Dan ingat Allah tidak akan memberi kita situasi kalau kita tidak berjaya mengatasinya. Dan ingat kita wanita tak boleh nak nasihat suami, tak boleh nak ubah suami. Kita ada contoh pada suami insya Allah dan doakan. Baru ni semalam saya dengar Ustaz Hanafi ke apa dekat tanyalah Ustaz. Suruh baca doa apa kena you know sekapalah la ilaha illallah anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin dan doakan doakan suami tu berhidayah dan uh, kalau bercakap dengan suami tu jangan suruh tapi beri cadangan ha ataupun buat surat dan untuk menangguh anak-anak tidak ada anak yang Allah kurni pada kita yang Allah tak beri rezeki padanya dan kita mesti pandai kita bajet perbelanjaan kita ke arah mana untuk benda yang penting atau benda yang tak penting dan ingat setiap kali kita belanja kita Ingat kita beli ni untuk mendapat penghargaan manusia ke rata Allah. Ha, jadi kita wanita kadang terperangkap lah nak beli baju. Nak beli tu manusia tengok. Tuhan tak tengok. Okay. Tetapi kalau kita beli duit untuk buku pelajaran anak-anak, buku agama, makanan yang sihat. Maknanya, every day, apa-apa kita buat ni kita tengok belah mana. Yang Tuhan suka ke tak suka Wallah, Wallah Saya harap para pendengar Doakan Puan InsyaAllah Diberikan ke lapangan rezeki mm -hmm. Saya Terima kasih Dan banyakkan sedekah Walaupun sepusing Jangan kita tunggu nak duit Banyak buat sedekah Jadikan sedekah tu Tabiat Tabiat saya, memberi saya. Ya. Terima kasih Untuk Prof okay, yeah. Menjawab soalan Pertanyaan khas kita sebentar tadi yeah. Dan uh, Saya satu lagi uh, Berkenaan dengan Ketenangan Balik kepada uh, pesanan khas kita Encik Ahmad Kalani. Ini Uh, bagaimana nak mengatasi masalah keyakinan diri kadang-kadang memuncak dan kadang-kadang menurun okey saya sebenarnya kita yakin tak yakin ni uh, bergantung pada kita punya programming tetapi kita akan yakin bila kita tahu apa yang kita buat sebab tu kadang meninggi kadang menurun kalau kita buat benda yang kita tak pernah buat macam saya pun buat pembedahan tak pernah buat saya akan kurang yakin tetapi orang yang berjaya bukan dia tak takut dia rasa takut tetapi dia buat walaupun rasa takut. Mm -hmm. Tetapi orang tak percaya takut je dia give up. Ha, siapa yang so uh, untuk terus yakin yang pertama kita hendaklah tanya diri kita. Jadi pemerhati, saya tak yakin ni pasal takut orang kata ke. Ha. bila ada budaya takut orang kata memang hilang keyakinan. Tapi bila kita buat sesuatu bukan fikir apa orang kata, kita buat sesuatu macam mana saya nak bermanfaat pada orang mm -hmm. dengan sendiri idea itu akan datang dan keyakinan akan datang. Mm. Ingat, apa-apa kita buat lebih untuk orang, bukan untuk kita. Saya. Haa, saya. Ya. Dan mungkin kalau kita sentuh sedikit tentang uh, ketenangan dalam kehidupan, kalau kita sendiri mungkin dapat menangani ataupun dapat uh, mengatasi masalah, stres dan sebagainya, yeah. insyaAllah dapat menjamin ketenangan dalam diri. Yeah. Tapi disebabkan oleh persekitaran atau mereka yang lebih rapat dengan kita yeah. yang juga mengalami masalah untuk memperoleh ketenangan. Adakah... Uh, satu langkah yang baik untuk kita turut mendorong mereka hmm. men, mengalami maaf yang sama ataupun uh. sekadar meminggirkan dan sebagainya okay. hmm. yang pertama bila kita jumpa orang untuk beri ketenangan ialah kita mesti faham dua perkara berjumpa orang hmm. dua, pertama semua orang nak suruh dia rasa penting yang kedua semua orang nak suruh kita faham dia yeah. semua orang nak suruh kita hormat dia dan bila terjumpa orang Atau orang, orang dekat rumah kita dengan kita lah dengan suami dengan anak dengan menantu apa pertama kita hormat dia kedua kita lempar kasih sayang ketiga kita faham dia ketiga, keempat kita uh, puji dia mm -hmm so kalau kita nampak saudara mari tengah tenang, cuba puji, cuba sebut kebaikan dia. Awak tahu tak awak punya ni cantik lah ataupun awak ni sebenarnya saya suka awak ni yang tak tinggal lah. So cari dalam diri orang tu apakah kebaikan dan sebut kebaikannya. Sebab tu saya kata jumpa orang ingat. Jumpa mereka, hargai mereka, sebut kebaikan mereka dan jangan kritik. Perhatikan mulut kita berapa kali kita kritik orang. Ha, setiap kali kita ingat apa kita cakap orang itu balik kat kita balik so kita pun akan sangat-sangat berhati-hati So kata hormat, hormat orang mahu hormat kita ha, apa kita beri tu kita dapat tip si baik alhamdulillah yeah. dan juga mesti uh, situasi-situasi kita alami sekarang dan uh, ketenangan anak-anak uh, kita pun, ataupun adik-adik kita sedang yeah. sibuk berperang ya eh, di medan perperiksaan dan sudah yeah. tentunya yang Paling gusar bukan setakat pelajar itu saja melainkan ibu bapa. Betul. Jadi bagaimana mereka nak mempengaruhi anak mereka? Ada bolehkah sama ada uh, di uh, berpura-pura tenang supaya hmm. anak mereka bertenang ada sesuatu <laughs> yang wajar macam mana bro? Hmm. prof sebenarnya kita tak boleh pura-pura ya. pasal aura kita akan nampak ya. ya dan ibu bapa akan merasa tenang apabila mereka tahu tujuan kenapa nak suruh anak ambil periksa uh -uh. kalau kita ambil periksaan satu cara untuk menunjukkan pencapaian betapa hebatnya anak kita kita akan stres saya. tetapi kalau kita angkat periksaan satu alat satu langkah untuk kita ke arah masuk IPTA mm -hmm. untuk mencapai mm -hmm. cita-citanya kita akan tenang. Dan uh, kalau kita sebagai ibu bapa banyakkan sedekah, banyakkan tolong orang, banyak solat hajat masa anak periksa tu kita akan tenang. Mm -hmm. Pasal ketenangan tu Allah beri pada anak kita. Sebab tu saya tahu dalam fan page saya betul anak SPM ni. Maknanya masa anak nak periksa tu kalau boleh kita buat solat hajat dan mengaji dan hantar anak kita dan sebagainya dan mm -hmm. sedekah duit pada pembantu rumah kita. utama kita ni ada pembantu rumah tapi tak pernah sedekah beri gaji aje kan baju tu bukan sekat ah ha, bukan. bukan itu daripada saya ingat peluh dia kita baik kita penatnya saya sangat menghargai rumah saya ya dan saya beritahu lagi jangan jadikan A tu KPI anak kita yang penting anak kita solat hmm. akhlak dia dan saya ni nak kongsi pengalaman peribadi saya bila anak saya nak periksa saya kata apa niat kerana Allah dapat straight A untuk menggunakan straight A yang kita dapat tu untuk mengambil bidang perubatan pasal nak menggunakan bidang perubatan sebagai uh, dakwah Islamiah. Hmm. Kita gunakan ilmu perubatan untuk mendakwah pada orang. Hmm. So kita tunjukkan cita-cita anak kita tu jauh sampai ke akhirat. Jadi bila kita nampak akhirat Periksa ni jadi kecil. Dan bila kita buat sesuatu kerana Allah dalam jihad kepada Allah, tentu Allah beri pertolongan. Tetapi kalau kita buat sesuatu untuk kebanggaan, agak-agak Allah tolong tak? mm, -mm. Tak tolong. Mm, pasal kita nak tunjuk kehebatan, nak jadi yang terbaik, pelajar okay. terbaik, berapa A, eh, nak keluar suat khabar, nak dapat sijil, nak dapat ni, bercerita pula kat orang. Saya kadang kesian orang ni, oh anak saya 10 A, ya, orang tak cerita. Tak payah cerita anak kita. Banyak orang manusia ni kadang-kadang dia cari, baru ni saya jumpa sedara jugalah. Dia kata orang marah saya pasal saya suka puji anak saya. Lepas tu dia cakap saya dikutuk pula anak orang. So saya pun terpaksa cakap Farus, saya pun, boleh saya nak cakap awak Jangan cerita apa yang kita ada pada orang yang tak ada Kemudian jangan sibuk nak cerita Pasal kebaikan kita pada orang Kita nak jadi orang minat pada orang Bukan seorang minat kat kita mm -hmm. Dan jangan sekali-sekali sebut -sekali kisah keburukan orang Jadi saya perhatikan orang yang macam ni Hidup dia tak tenang Pasal dia duduk sibuk Bajet bagus mm -hmm. Lepas tu duduk kata orang Jadi macam mana Dia kata orang, orang kata dia mm -hmm. Jadi hidup dia sentiasa berperang ha, Jadi ibu bapa untuk anak-anak periksa tenang je Okey, Abang. Tak apa. Abang jawab soalan. Semua rezeki Allah. Mak dah doa. Mak dah buat baik. Itu rezeki Allah. Dan Allah maha mengetahui. Yang penting, ab kalau Abang mati hari ini, Abang masuk syurga. Mm -hmm. So, kita nak didik anak kita masuk ke syurga. Saya. Dan periksa tu salah satu benda kecil saja. Jangan besar-besarkan. Saya pandang besar hmm. yang sangat berguna untuk ibu bapa ataupun ya. untuk anak-anak yang sekarang sedang ya. uh, bertarung dalam periksaan, insyaAllah. Kembali untuk bersama meraihkan talian kita, Islam Itu Indah bersama Prof. Dr. Muhayyar waktu ini. Assalamualaikum. Salam Ya, silakan. Ha, Puan, nak cakap dengan... Teruskan, uh, Puan. Doktor Muhaya ni. Ah, ha, ni saya tak nak panggil doktor. Boleh tak saya panggil Soleha? <laughs> ikutlah, ikutlah. Alam, ni apa, saya nak cakap Puan Soleha lah. Ya. Puan, saya kan 10 tahun dah Puan saya dengan ikim. Inilah kali pertama yang saya dengar motivasi Puan. Wah, saya rasa bersyukur sangat. Lepas tu lagi Puan, saya nak tanya dua pendapat lah Puan. Ya. Satu tu anak saya. Yeah. Dia dia budak medik. Dia dah dia budak tahfiz. Yeah. Lepas tu dia dapat buat medik. Masya-Allah. Lepas tu dia dah masuk medik. Ya. Yeah. minggu pun tapi yeah. dia kata mak kebetulan pada masa yang sama bayi pasal saya meninggal. Okey. Dia sayang dengan bayi pasal saya. Lepas tu sama rasa saya tak boleh lah. ...medik ni mak Dia memang pada awal dia nak buat farmasi okay. Dia buat rayuan Dia kata dia buat semua sejarah Dia minta dapat buat farmasi okay. Mesyuarah dia kata Sebab kamu ni budak tafiz Kita bagi longgar sikit lah kan yeah. Sebab yeah. lama masuk tafiz Lepas tu matematik 2 tahun juga yeah. kan yeah. Lepas tu saya nak tanya puan Bila saya betul kebetulan Last week dia dah ada kat rumah yeah. Lepas tu dia dengar puan kata Mak dia mak Profesor punya anak pun berhenti jadi medik Sebab apa? Osmanship susah dia cakap macam tu saya kata Allah tuan yeah. ku yelah saya kata adik kamu susah <laughs> adik semua pun susah adik weh uh, lepas yeah. tu pun yeah. dia Bahasa, yeah. bahasa Inggeris memang dia lemah yeah. Tapi saya, tiap-tiap anak saya Enam anak saya berjaya Saya mengajar Yasin bila dia peksa mm, saya Alhamdulillah. Alhamdulillah Saya minta kalau tahu Ya Allah Tuhan ku Kata tiap-tiap soalan ni Bagilah keluar saya buat cepat-cepat lah kan Saya masak saya buat cepat-cepat so, -cepat. Saya pun guru-guru mengaji Alhamdulillah Ajar tajwid tu puan Satu ya. lagi puan Puan punya khusus Puan nak, nak pergi satu masjid Saya dengar baru-baru ni ya. 29 hari bulan tu kan Bersenang. betul ke Pak? Masjid mana? Tak ingat lah saya. Ah <laughs> ya dekat Pucung Perdana. Oh saya dah pergi dah pergi dah. Oh lama lepas lah saya. Dah lepas dah. dah, lepas dah. Hmm. Ah tak apalah sekali pun ada pun nak pergi pun lagi satu pun. Ah ya. anak saya ni alhamdulillah tak ada salah saya kata Pak pun Pak lah kan. Teruskan farmasi Ah tahun depan mak dia boleh pakai balik dia punya medik tu kalau dia nak buat medik kalau dia minat lah. Tak apalah. Jadi pun nak tanya sama ada nak teruskan medik atau farmasi ya Now. Ha. Now dia nak buat farmasi Oh dia pun benarkan ya. Macam okay Puan? Jadi uh, Puan benarkan dia ambil farmasi lah ya? Tak okay, Puan, siapa Puan? Nantu saya memang kerja bahagian OT. Okay, saya Tapi Puan nanti. Puan nak tahu Puan, yeah. kalau hari raya pun dia kerja. Dia kerja. Oh, betul, okey. Puan saya. tidak okay. okay, oh, so okay. dia kata Mak, hari raya saya minta petang tu Mak pagi saya nak masak. Dia kata tak payahlah saya masak lah. Dia okay. Saya puas ni. Kan, okay. okay? okay. okay. saya so jawab insya Allah ya. saya okay, so jawab. Okey, okay, so yang ni. pertama memanglah uh, saya terpaksa cakap lah anak saya dua orang doktor. Seorang Houseman meneruskan. Seorang tak nak meneruskan. Mm -hmm. Dan yang tak meneruskan tu dia ambil bidang NLP, Neuro-linguistic programming di mana dia akan join saya dalam motivasi saya. Kita akan buat cuti sekolah ni di mana beliau akan uh, tercakap tentang remaja. Macam mm -hmm. nak bina remaja supaya kreatif inovatif. Mm -hmm. Kita akan kita akan buat pada 3 ke 4 Disember. Mm -hmm. Akan diwawarkan di asahwah.com Ha, dan uh, memang ada yang boleh buat Dan yang tak boleh buat Tapi yang penting Macam saya beritahu anak saya Yang penting Kalau mati masuk syurga hamba, Orang soleh cukup saja Dan tahniah pada puan uh, Ada formula yang baik Dan bagi anak-anak kal kita Kalau dia tak minat medik Jangan beri buat medik Macam anak saya tu Sebenarnya dia kata Mak saya suka belajar medik Sebagai student Tapi bekerja Dia rasa tak, tak, tak suka Ada orang suka belajar Lepas tu kerja dia tak sesuai saya, ha, saya. Jadi saya berikan Beliau kebebasan itu saya, ya. saya Terima kasih Terima kasih Puan yang juga Kasihan Prof sendiri Ya yeah kepada alam balas uh, laman Facebook Siti Wani Ramli salam Prof apakah cara paling baik untuk tidak menjadi mangsa prinsip sendiri yang dulu ni terbinat atas dasar benci pada kehidupan yang ditindas dan uh, cuba maafkan mereka dan diri sendiri tapi masih tidak merasa ketenangan. Ya. Yeah. Mm. Sebenarnya orang banyak kebencian sedang memakan diri mereka sendiri. Dan kita hanya benci atas perkara yang lepas. Macam saya sebut tadi, lupakan perkara lepas, buat realiti baru untuk diri kita dan kita manusia baru setiap hari. Dan uh, pasal benda tu bayangkan kalau pokok tu dia punya akar dah bawah bukan senang kita nak cabut. Kan? Betul. Jadi kita buat jurnal Jurnal ialah buku nota yang kita tulis supaya kita tulis apakah perasaan negatif kita ada, kita tick berapa banyak kita dah buang, beri markah pada kebencian tu asalkan kita ke arah kebaikan pasal tak ada manusia sempurna Ah, ha, kita akan ada kesilapan kita, ya, tak saya. apa. Yang penting kita ke arah lebih baik. Dan tentukan kita lebih baik hari ini daripada semalam. dan hmm. besok baik pada hari ini Itu saja. Terus ha. menerus memperbaiki. Ya, semua orang dapatkan journalnya, jurnal general hmm. kesyukuran ya. Ya, saya. Dan, uh, Syarul Banu Yusuf, salam prof. Kenapa dalam mencari ketenangan dan redha Allah, kita sering tewas dengan nafsu sendiri hmm. dan merajuk hati dalam melayan kerana pasangan. Okey ni saya nak kongsi share apa dekat Ustaz Faru saya dengan Kak Aikim juga ya. Saya pun dengar, saya download, bukan download dengar, dengar balik Ustaz Faru mm -hmm. punya. Dia kita tahu mahu mampu. Tahu ilmu dekat akal saja. Mahu dekat hati kita, kita punya uh, desire. Dan mampu ialah kita kena mujahadah dengan nafsu kita. Dan macam uh, Ustaz Faru kata, akal uh, hati ialah raja, akal ialah uh, pemandu, nafsu menjadi kita punya penumpang. Mm -hmm. Tapi kalau kita hidup nafsu jadi pemandu, akal jadi penumpang aa, dan payah. So untuk itu kita mujahadah lawan nafsu dan kalau boleh kita nak tukar persekitaran dan kawan-kawan dan juga amalan. Dan banyak kita tahu tapi tak tak buat. Ha, so, jadi apa-apa kita mesti buat. Teruskan walaupun sedikit ya. Ya, yeah, saya terima kasih Prof. Kembali untuk meraihkan <tems> pendengar kita Musi Talian. Assalamualaikum. <tems> Hello, Assalamualaikum. Hello, Assalamualaikum. Hello, Assalamualaikum. Hello. Teruskan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hello, Assalamualaikum. Ya, yeah, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Silakan. Hello, Pro. saya Sulaiman lebih kontinu Pro. Terus Sulaiman, Encik Sulaiman. Ini yang ni apa, Suami ni arwah ni siapa di Sabari. Ini Pro. saya nak tanya. Ya. Yeah. setiap kali saya jumpa kawan-kawan ke ustaz siapa semua cakap saya, dia kata apa, Leman. Dia apa Leman, Leman, leman le, uh, ini ni ni apa nak kena reda. Ya. Yeah. Boleh tak pro bagi saya tip sikit pro ni apa nak tenangkan hati saya. Yalah saya memang arwah ni memang yalah kita dah uh. saya cinta dia apa semua. Ya. Yeah, ya. yeah. Saya minta tip lah ini. Insya-Allah. terima kasih. Okay, okay ya, ni suami kepada Cik Mispia, arwah almar uh, arwah Cik Mispia pesakit ya? Dan Cik Sulaiman Mas, masya-Allah seorang suami yang baik dan beliau Isteri tu sakit lama macam-macam sakit mata, sakit macam-macam tapi bila menjaga. Dan memanglah sebenarnya susah hati ni satu cubaan Allah pada okay, kita. Okay. Dan uh, untuk kita hilangkan kegusaran Cik Sulaiman secadangkan macam ni. Cuba fokuskan tenaga dan perasaan untuk memperbetulkan diri kita supaya insyaAllah kita dapat jumpa isteri kita di syurga nanti. Cuba kita tahu Insyaallah saya si Cik Miss Pia di taman syurga sekarang di alam barzah bahagia. So Cik Sulaiman cuba uh, mujah uh, banyak uh, uh, bersendirian dan Uh, merayu pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita kawan manusia macam mana sangat boleh. Yes. Manusia tak boleh hati dan kegaman Allah. Jadi Cik Sherman bertekad macam ni. Okey insya-Allah isteri ku ahli syurga dan cara aku nak jumpa dia lah menjadi ahli syurga juga. So cuba fokuskan menjadi ahli syurga dan anak Cik Sulaiman yang yang bongsu tu saya tak ingat nama apa saya panggil dia doktor aje. So dia doktor. Bina anak-anak sebagai -anak penceng kubur kita. Cuba fokus untuk kita ke arah ke akhirat. Dalam kita mengejar akhirat sebenarnya dunia kita akan settle. Mm -hmm. nah, itu nasihat saya. Banyakkan ibadah, kalau boleh pergi ke masjid. Jangan jangan lupa tinggal masjidlah jemaah mm. masjid dan cari kawan kawan ahli masjid insya-Allah kita arah kebaikan. Ya, saya ya. terima kasih Prof. itu juga panduan untuk Cik Sulaiman sekarang ada nasihat dan juga betul juga panduan pendengar kita. Yeah. Dan uh, kalau sebentar tadi banyak uh, bicara Prof ada penerangan antara uh, perkara ataupun antara uh, Urusan dalam kehidupan kita ialah kadang-kadang uh, untuk memperbetuli diri, diri ataupun melengkapi diri agar lebih baik. Kadang-kadang kita perlu menerima uh, Uh, kritikan dan sebagainya yeah, daripada yeah. musuh tapi kalau ada yeah. mengatakan saya ni tak ada musuh ni tak ada siapa nak membetulkan diri saya agaknya bagaimana hmm. kita nak muhasabah diri eh? perlu menerenung hmm. diri sendiri atau bagaimana okay, sebenarnya kita ada code of conduct sebagai seorang Islam mm -hmm. seorang Islam ni kita ada akidah kita tengok macam mana okay. kita punya akhlak macam mana dan kalau bagus kita tak ada musuh tetapi tengok bila kita berinteraksi dengan orang-orang suka Tak dengan kita mm -hmm. ha, Kalau banyak orang tak suka Mana Allah tak suka Sayang. So cara kita nak check diri kita Ialah kita perhatikan Lima pillars Saya kata tu Kita punya kesihatan kita Kesihatan minda Kita punya kerohanian Kita punya hubungan dengan manusia Dan keuangan kita Sayang. Cuba beri markah Satu hingga sepuluh Dan tengok mana yang kurang Kita perbetulkan satu-satu Dan cuba mulakan tabiat yang baik Setiap hari InsyaAllah mm -hmm. ya. Terima kasih Prof itu juga <tuh> persoalan di kemukakan oleh Cik Omar Amir Hanifah mesti laman Facebook insyaAllah ya. dan kepada pendengar kita untuk meraihkan anda mesti talian ya. Islam itu indah Assalamualaikum Waalaikumsalam silakan Assalamualaikum Pak Assalamualaikum uh, Saya Puan Fatimah dari Rampang Puan Fatimah dari Rampang Saya nak tanya pasal mata ni Pak Saya ni uh, ada operation operasi Tetrek 2006 Sebelah ke dua belah? Dua dua belah. Okey. Saya ni uh, rabun saya dari kecil, power tinggi. Dah terang ke mata sekarang? Dengan uh, masa lepas operasi tak, ada, tak, tak boleh nampak terang macam orang normal. Ya. Yeah. Uh, lepas tu baru lebih kurang sebulan lepas. Saya, saya ada buat apa laser balik. Uh, ya, Ah, yeah. uh, okay. Lepas tu doktor kata dekat dalam... Uh, apa, dekat poket kantor tu ada macam putih. Yeah, yeah. Okay. Tu sahaja, ya, ya. Okey. Itu saja ya. Dua-dua uh, mata ya. Hmm. Ya ya tapi orang mata saya dah nipis sangat. Okey tak apa saya jawab. Macam Jadi ni? saya nak saya nak tanya macam mana saya nak bagi mata saya tu macam tu tak ulang balik-balik okay. sama. Yes, okay. Terima kasih. Terima kasih warahmatullahi. Okey nak beritahu ini untuk menghilangkan ketakutan orang pada katarak. Sekarang ni pembedahan katarak amat mudah. Baru ni saya buat operation makcik apa hari mehani dia pun tak dia tak nampak nampak cahaya lampu je. Mm -hmm. Lepas buat operation tu Faruz dia kata apa? Doktor kata saya tahu dah lama dah saya buat. Dia tak buat apa-apa banyak dengar orang cakap macam-macam. Jadi kata makcik macam perhatikan kawan makcik yang kata macam-macam itu -macam. kehidupan dia. Mm -hmm. Sebab tu kalau kita jumpa orang Faruz, kalau dia kata eh kawan eh, mana asal jumpa orang beri berita buruk, tentu kehidupan dia buruk. Maknanya orang yang suka cakap buruk-buruk memang kehidupan dia buruk. Jadi kalau kita nak ubah kehidupan tolong cakap benda yang baik-baik. Jadi pada Puan Fatimah memang kita buat cataract, kita keluarkan kantar, ada kulit kat belakang tu, dia panggil posterior capsule dan dalam uh, percentage yang kecil ada ditebal balik. Maka yak tu ialah laser tu kita buat gedungkan laser, tak guna pisau, kita uh, pecahkan selaput yang putih tu dah terang kembali dan insyaAllah lah pada laser tu akan datang kembali. Dan urat tipis tu sebenarnya ialah kalau kita mata rabun tinggi maka mat, bola mata kita panjang. Memang retina kita tipis tapi asalkan nampak jangan risau. Saya beritahu para pendengar semua kalau mata kita nampak jelas dengan kacamata jangan risau bersyukurlah mm -hmm. uh, ya. Yeah. saya terima kasih Prof dan mungkin kita dapat raikan seorang lagi yang mengirimkan pesanan ringkas untuk detik-detik uh, akhir bersama dengan Prof ini ya. daripada Cik Amir Salam ya. Prof, okey tak kalau saya pakai reading glass yang murah-murah katanya? Hmm. bagus. Sebenarnya soalan <laughs> saya suka, jangan kita belanja mahal, kacamata yang murah-murah, Senang pasal kanta kita perlu bagi orang yang power di kosong tak ada astigmatism kalau pakai kaca, kaca mata yang murah dan terang berteruskan tak ada masalah. Saya, hmm, saya, tak ada saya. masalah. Terima kasih, Prof. Dan mungkin untuk menyimpulkan bicara kita tentang pelan ketenangan kehidupan, Prof. Silakan. okey jadi saya nak uh, rumuskan, ya. Dia panggil apa, khulasah kata si Pian tadi Baru belajar, oh, bagus Pian dia cakap dia uh, Tiga perkara yang saya nak mahu ingat Ketenangan, kebahagiaan dan kebebasan Cara nak dapatnya bagi pada orang lain Dan setiap hari niatlah untuk tenang Dan juga buatkan perkara-perkara Dari segi fikiran kita, perasaan kita Dan tindakan kita yang memberi ketenangan Pada orang lain Dan saya nak pesan lagi Tolong ada jurnal jurnal kesyukuran dan ketenangan. Dan mula setiap hari nak tidur malam tulis tiga perkara yang kita bersyukur dan bangun pagi besok pun bersyukur dan niat yang baik dan insya Allah kalau kita jadi tabiat virus hari hari tulis apa bersyukur. Because apa yang kita tulis memberi tenaga. Bila kita tulis sebenarnya bila kita tulis kita mata kita nampak tulis tulisan tu menimbulkan imej dalam otak kita. Dan image itu akan mempengaruhi emosi kita. Mm -hmm. Dan emosi itu mempengaruhi tindakan kita. So bayangkan kalau setiap malam tiga perkara selepas baca doa semua kita tulis-tulis, maka aura kita sangat positif, maka benda-benda negatif tak akan datang pada kita. Hanya yang positif saja. Saya, saya, saya minta maaf kepada para sekali lagi baru saya, pada semua para pendengar kalau ada terkasar bahasa apa-apa saya cakap, bajet bagus kalau saya pada sangat pada ustazah dan ustaz yang lebih berilmu minta maaf, pada orang tua minta maaf. Dan juga nak Bawarkan saya akan di Terengganu pada 19 November di Hotel Permai Inn di mana saya akan buat Dia uh, buat high tea untuk mendapat sedikit dana oleh Papisma Terengganu. Uh, saya ingat bayar dia RM70 satu kepala itu penganjur dan bicara hati tiga hingga 5 petang so sila contact dia punya organizer lah di fanpage saya ada katnya terima kasih Prof atas kesempatan untuk berkongsi tentang pelan ketenangan dalam kehidupan saya kira kalau kita dapat menilai kembali bagaimana senangnya tahap ketenangan dalam kehidupan kita mungkin dapat kita perbaiki menghilangkan kerangkabut dan sebagainya atas perkongsian untuk memperbaiki diri insyaAllah dan pertemuan kita bersama dengan Prof. Alhamdulillah manfaat itu, itu uh, bersama dan juga sudah, sudah tentunya yang terbaik itu daripada Allah SWT. Sampai jumpa lagi Prof. Terima kasih banyak-banyak atas kesempatan bersama kita. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.